Arif Aiman Hanafi tanda tangani kontrak lanjutan jangka panjang bersama JDT. Johor Darul Takzim telah mengumumkan pemain sayap lincah mereka, Arif Aiman Hanafi telah menandatangani kontrak jangka panjang bersama kelab tersebut. Musim cukup gemilang buat pemain berusia 21 tahun itu apabila berjaya merangkul 4 trofi domestik dan mengecapi kejuaraan Liga Super Malaysia untuk tempoh sedekat. Beliau berjaya mencatatkan 24 jaringan dan 19 bantuan gol sepanjang musim ini dalam semua pertandingan. Beliau juga merupakan pemain parking bernilai Liga Malaysia buat dua musim berturut-turut iaitu pada 2021 dan 2022. Aksi terbaik Arif Aiman musim ini apabila berjaya memenangi pemain muda harapan AFC dalam saingan Liga Juara-Juara Asia dan tercalon sebagai pemain tumpuan dalam aksi Piala Asia nanti. Bersama Harimau Malaya, beliau telah menjaringkan 6 gol dan 5 bantuan gol serta menjadi tunggak utama Kim Van Gon dalam aksi Piala Asia nanti. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.